Baik, pusat rekreasi dan aktiviti riadah antara yang menjadi tumpuan rakyat ketika ini. Soal keselamatan menjadi kepentingan utama dalam memilih aktiviti pada musim percutian bersesuaian keadaan cuaca semasa. Itu antara fokus perkembangan berita dari Perak hari ini. Langsung ke Ipoh bersama Nur Ain Abu Bakar di sana. Ain, silakan. Baik, terima kasih. Pembukaan semula 13 taman ekorimba ter dan trek pendakian di bawah seliaan Jabatan Perhutanan Negeri Perak bergantung kepada keadaan cuaca. Timbalan Pengarah Operasi Jabatan Perhutanan Negeri, Azni Rahman A e. Wahid berkata, setakat ini kawasan tersebut ditutup sejak 1 November lalu bagi mengelak sebarang kejadian tidak diingini berlaku. Ketika ini terdapat 55 kawasan pendakian di Perak dengan lima daripadanya berada pada ketinggian melebihi 2000 meter dikategorikan sebagai berisiko. Lima laluan tersebut adalah Gunung Korbu, Gayong, Yong Belar, Yong Yap dan Ulu Sepat. Untuk kawasan-kawasan taman ekorimba yang punya sungai, sungai yang menjadi satu tarikan ataupun tumpuan kepada pengunjung pun adalah salah satu kategori yang amat bahaya lah. That's why kita telah buat penutupan ke semua taman-taman ekorimba dan juga hutan lipur di Negeri Perak lah. Kita akan bergantung kepada keadaan semasa lah. Kita sentiasa mengikuti lah ramalan-ramalan keadaan cuaca yang dikeluarkan oleh kerajaan yang mana dan juga agensi-agensi yang terlibat supaya kita dapat mengambil langkah-langkah awal lah untuk mengelakkan tragedi-tragedi yang tidak diinginilah. Beliau bercakap kepada RTM selepas meninjau terkeledang sayung di Meru Ipoh. Mana-mana individu yang didapati melanggar arahan ditetapkan boleh didakwa di bawah Seksyen 47 Akta Perhutanan Negara 1984 atau Inekmen Perhutanan Negeri Perak. Selain langkah penutupan sistem amaran awal kepala air EWS turut dipasang di dua taman ekorimba negeri masing-masing di Kledang Sayung dan Latar Iskandar Tapah manakala empat lagi ter akan dipasang sistem EWS secara berperingkat menggantikan sistem siren sedia ada yang kini berfungsi secara manual perlu kerjasama setiap agensi. Setiap kali musim banjir, peranan agensi terlibat sentiasa diperlukan bukan sahaja di kawasan terjejas. Malah, khidmat mereka juga diperlukan di pusat pemindahan sementara PPS bagi memastikan kelancaran dan keselesaan penduduk yang dipindahkan. Kerjasama menyeluruh pelbagai agensi amat diperlukan terutama ketika situasi cemas bencana banjir di PPS Dewan Sekolah Menengah Abdul Rahman Talib dalam daerah Hilir Perak misalnya perkhidmatan kaunseling dan pemeriksaan kesihatan turut disediakan kepada mangsa terjejas terutamanya pesakit-pesakit yang mempunyai uh, penyakit kronik contoh seperti penyakit uh, darah tinggi kencing manis okey dan juga kami akan membuat pemeriksaan terhadap uh, pesakit yang kurang sihat seperti demam selesema dan batuk untuk musim yang lepas-lepas tu ada juga kami pernah refer ke hospital jika kes-kes tersebut kes kronik sebab mereka ni lah biasa menghadapi suasana begini kan jadi mereka mungkin merasakan orang kata lah alah biasa jadi biasa kata uh, tetapi walaumel bagaimanapun mereka kuat tu kerana ada lah, sokongan daripada berbagai jabatan baik daripada kesihatan ataupun daripada uh, apa ni kami sendiri ataupun daripada uh, JEPAM dan RELA jadi itu yang mereka boleh menghadapi keadaan yang agak tertekanlah sebenarnya Pejalan kaki Solo berjaya menamatkan ekspedisi keempatnya dari Kangar Perlis ke Ipoh Perak dengan matlamat mengumpul dana bagi pesakit kanser kanak-kanak. Kecekalan Muklis Ilyas, 59 tahun, berjalan kaki sejauh 290 km selama tujuh hari wajar diberi pujian. Menurutnya, kesemua dana yang dikumpul akan disalurkan kepada kumpulan ibu bapa dan sokongan anak-anak kanser Kids saya berjalan seorang saja. saya akan upload benda ni pada dia orang, pada NGO ni. dan mereka yang akan aktif untuk kempen di media sosial. kalau memang ada yang nak membantu, itu akan direct link kepada dia orang, kepada kids ni. Jadi dalam setiap video atau clips yang kita upload, kita bagi link akun akaun kepada dia orang. Bukan pada saya saya tak ada satu pun sikit pun saya tak akan Muklis memulakan ekspedisi solo pertama dari Johor ke Kuantan pada 2020, diikuti Kelantan ke Kuala Lumpur pada 2021 dan Pontian ke Melaka pada 2022. Paparan itu mengakhiri perkembangan berita dari Perak. Saya Nur Ain Abu Bakar, kembali ke Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam perpaduan. Baik terima kasih Ain dengan laporan-laporan dari Perak.